Hello, hello. Hari ni kita nak masak nasi lemak cili api ayam. Okey, bahan-bahan dia ni adalah bahan-bahan dia bawang dengan cili kita akan kisar ke cili pati. Saya letak bawang lah untuk bagi lagi manis sikit. Lepas tu serai, satu batang ketuk, lepas tu kentang, serai dengan daun tunyit. Lepas tu kentang and belimbing tambah untuk masam-masam dan dia just nak masam. Dan santan satu kotak kecil. Kemudian cili dengan bawang, cili api dengan bawang je ni. Lepas tu dia tunyit sikit. Lepas tu masukkan, kita nak rebus je ni tau. Dah kisar, masuk dalam periuk. Kita suruh buka api, kita masakkan dia. Okey, kita bagi ayam tu masak. Masuk sekali kentang. Masuk semua, kita rebus je ni namanya. Okey, dah menggelegak macam ni. Dia dah macam empuk, kentang dah empuk sikit. Okey, kita masukkan belimbing tadi. Belimbing ni mak je yang seorang makan. Kami adik-beradik tak makan sangat. Dia just nak masam-masam. Okey. Ada orang tak tematur. Okey, dah siap. Kita bubuh santan satu kotak. Kacau-kacau sampai dia menggelegak. Menggelegak yang sikit-sikit tu dah masak dah. Tanda masak dah tu. Okey. Last sekali, barulah kita akan masukkan daun. Daun kunyit yang telah dihiris halus. Yang sebagai nak bagi bau tu. Okey. Letak ni bau ni sedap lah, bau kunyit. Lepas tu kunyah. Bila makan rasa kunyit tu sedap. Okey, siap dah. Kalau nak pekat lagi, kalau nak pedas lagi, bubuk tambah cili lagi. Okey, selamat makan. Jangan cuba buat. Okey, bye-bye.